Kalau susah kita tukar kerajaan lah, senang. 基于上议院官员被检测确诊冠病，为安全起见，本周国会下院会议只开半天，到下午一点，震惊全体议员。Saya ingin bacakan, Tuan Yang Dipertua, mengikut peraturan mesyuarat 12(1), saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini ditangguhkan pada pukul 1:30 dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Selasa 3 hari bulan November 2020. Saya mohon mengusulkan. Penjelasan yang Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua yang baru, saya mohon sedikit penjelasan daripada Menteri. Tuan Yang Dipertua, kita tahu bahawa ini adalah satu mesyuarat yang diadakan pada pagi ini dan ini amat terkejutlah buat untuk semua ahli dewan di sini. Dan saya nampak bahawa ada persiapan untuk Dewan Rakyat ini telah dilaksanakan dengan begitu baik oleh Kementerian Kesihatan. Semua ahli-ahli Dewan telah mendapat COVID test dan semua SOP dijaga dengan baik. Saya amat terkejut jika masa bersidang ini dipendekkan sehingga hanya satu tengah hari, kerana kita ada banyak isu usul, kita ada banyak perkara yang perlu dibahaskan dan kalau kita pendekkan masa untuk dewan sidang, maka akan terjejas ya urusan-urusan oleh ahli-ahli parlimen. Dan saya nampak bahawa rasional boleh untuk saya jelaskan ya Muhammad. Nah, kejap. Saya rasa saya dah faham soalan. Sikit saja. Saya boleh jelaskan. Boleh. Sikit saja. Yeah. Saya tidak nampak rasional untuk kurangkan masa kerana COVID ini dia attack bila-bila masa. COVID tidak bercuti selepas pukul 1 petang ya. Ya, atau dia tidak bercuti pada pukul 10 sampai pukul 1. Dan saya nampak bahawa ada keperluan ya, kerana kerajaan sekarang besar patutnya berusaha untuk patutnya membawa lebih banyak dasar ke atau rang undang-undang untuk membantu rakyat. Dan kalau kita hanya bercuti, maka banyak undang-undang tidak dapat dilaksanakan ya, dan merugikan dibahaskan. Masa, ya, merugikan masa. Jadi saya mohon supaya saya amat kecewa lah dengan keputusan ini. Apa bagi yang mau menteri? Boleh saya jelaskan? Ya, boleh. Saya minta penjelasan daripada menteri. Ya. Kedudukan kita dalam keadaan yang tertutup seumpama ini, walaupun kita mempunyai cermin ini, tapi sejauh mana ianya boleh membantu kita mengelakkan penularan ini. Tetapi Kementerian Kesihatan mengatakan selebih lama kita berada bersama dalam keadaan ini, risikonya adalah amat tinggi sekali. 不过部长提出解释后，国会下院议长阿兹哈哈伦则被批评代部长向国会议员解释。Perkara ini dibawakan di sini tanpa prejudice, without any prejudice at all cost. Menteri, satu soalan singkat ya. Saya nak tanya, adakah persidangan pukul 10 sampai pukul 1 di apply untuk seluruh 27 hari atau hanya minggu ini sahaja? Mohon penjelasan Menteri. Itu sedang diperhalusi oleh pihak Menteri dan juga pihak-pihak yang menghadiri mesyuarat tadi. Satu soalan juga. Boleh saya sebutkan ya, bermakna ini mungkin apply untuk this week only, sebelum bajet. Yang selepas bajet itu akan dibincangkan pula dengan ketua-ketua parti. Itu akan dibincangkan lagi. Betul. Kalau susah kita tukar kerajaan lah, senang. Apa pasal cakap macam saya tu? Saya ada satu permintaan. Apa kena mengena dengan Tuan Speaker? Kita ada usul 12-1 yang sepatutnya saya kemukakan masalah tanpa perbahasan. Ya. Tuan Speaker, jangan jawab soalan bagi pihak menteri, boleh tak? Siapa jawab? Tadi yang Muhammad ditanya oleh tu, yang Muhammad jawab. Saya memberi penerangan kerana saya yang memutuskan masalah itu. We are tired lah, we dikatakan apa yang silakan. Datuk Speaker, saya hanya ada satu permintaan ataupun minta satu penjelasan. Memandangkan bahawa sidang untuk minggu ini akan dipendekkan sampai pukul 1 dan telah dipersetujui oleh semua, saya pun tak ada bantahan. Tetapi boleh saya minta tak untuk mesyuarat yang akan diadakan membincang supaya
jumlah hari untuk kita bersidang boleh ditambah lagi. Memandangkan bahawa minggu ini kita hanya ada setengah hari dan bukan sampai pukul 5:30. Jadi saya mintalah sekurang-kurangnya untuk persidangan yang akan datang ini kita panjangkan sekurang-kurangnya untuk satu minggu lagi untuk memastikan bahawa kita ahli parlimen semua orang mempunyai masa yang mencukupi untuklah membahas rang undang-undang yang akan dibentangkan. Itu permintaan saya. Terima kasih Dato' Speaker.